dahulu saya ingin memanjatkan tanda kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana limpah kurnia serta rahmatnya, maka dapatlah kita bersama-sama berkumpul di dalam majlis perasmian dan pelancaran produk kosmetik pertama Lux Empire Legacy. Antara misi utama saya dalam Lux Beauty ini ialah membantu individu di luar sana untuk bersama-sama menjana pendapatan bersama tim Lux Beauty. Misi yang diutamakan oleh tim Lux Beauty ialah mengeluarkan produk yang bermutu tinggi, mudah untuk dijual, harga yang berpatutan, ianya mampu milik kepada semua golongan masyarakat. Antara kelebihan yang ada pada liquid foundation keluaran Lux Beauty ialah sesuai untuk kegunaan harian, sesuai untuk semua jenis kulit, ringan pada kulit wajah, tidak bercampur dan menutupi garis-garis halus, senang untuk dicuci, mesra wudu, dan yang paling penting mempunyai SPF 35. Bagi kelebihan maskara pula, ianya mudah ditanggalkan, tidak menghitamkan bawah mata, melebatkan, memanjangkan dan melentikan bulu mata. Kalis air tidak memedihkan mata dan sesuai untuk mata yang sensitif.
Bonding gas pilihan founder sendiri ialah menarik Saya Madam Yat, founder kepada Nux Beauty. Ingin mengetahui tentang produk kami, sila layari link di atas. Terima kasih.